150 petugas haji akan bergerak 2 hari sebelum wukuf bagi memastikan segala kemudahan untuk operasi masyair siap sepenuhnya sebelum ketibaan jemaah. Ini merupakan pertama kali petugas haji bergerak sehari lebih awal daripada jemaah, iaitu pada 7 Zulhijjah. Persiapan di Perkhemahan Jemaah Malaysia kini sudah 90% siap. Kita dibekalkan sebanyak 22 buah bas bagi setiap maktab, bagi setiap 3,000 jemaah haji. Dengan itu akan ada 3 pusingan untuk keseluruhannya 66 pergerakan bas bagi setiap maktab untuk membawa dalam lingkungan 50 jemaah haji pada setiap bas, insyaAllah. Beliau turut memaklumkan bahawa khutbah Arafah untuk jemaah Malaysia tahun ini akan dipimpin oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Mujahid Yusof Rawa. Tema khutbah bagaimanapun masih dalam perbincangan. Ada, insyaAllah. Menteri akan menyampaikan khutbah di salah sebuah daripada maktab untuk jemaah haji muassasah pada tahun ini, insyaAllah. Pada masa sama, Kerajaan Arab Saudi telah memberikan waktu baharu kepada jemaah Malaysia untuk melontar di ketiga-tiga jamrah. Dan alhamdulillah pada tahun ini, pihak Tabung Haji telah dapat berunding dengan pihak Kementerian Haji untuk mendapatkan waktu-waktu melontar yang bersesuaian dengan waktu yang kita telah pun anjurkan kepada para jemaah haji kita, iaitu mulai daripada waktu selepas asar sehinggalah pada waktu malam, di mana cuacanya akan lebih kurang panasnya dan bersesuaian dengan waktu-waktu solat dan juga waktu-waktu makan. Datuk Sri Said Saleh memberi penjelasan tersebut selepas solat hajat dan bacaan Yasin serta tinjauan di persekitaran Perkhemahan Jemaah Haji Malaysia di Arafah. Tahun ini menyaksikan beberapa pembaharuan dibuat untuk keselesaan jemaah Malaysia, termasuk pemasangan pendingin hawa di semua perkhemahan Malaysia di Arafah serta lantai jubin di Mina. Bagi mengekalkan imej jemaah haji Malaysia yang diiktiraf sebagai paling berdisiplin di dunia, buat pertama kalinya juga Tabung Haji akan melaksanakan gotong royong besar-besaran sekitar kawasan perkhemahan di Mina.